Sambutan daripada semua pengundi di kawasan Sekincan bagi kita yang menjalankan program Ziarah Kasih dan program Rumah ke Rumah adalah agak positif. Jadi di situlah kita yakin bahawa kita kali ini dapat menawan balik kawasan Sekincan. Sebab gerak kerja kita yang mantap, yang bertumpu kepada perkhidmatan, itulah yang menyentuh hati penduduk di kawasan Sekincan. Bagi kita, kita adakan satu janji manifesto untuk kawasan Dun Sekincan. Di situlah kita ada tujuh tempat yang kita ingin membaikkan lagi. Salah satu adalah untuk menaik taraf lah lagi dari segi kesihatan di kawasan Sekincan, seperti meningkatkan lagi bilangan ambulans untuk kawasan Sekincan. Jadi di situlah manifesto kita untuk membangunkan kawasan Sekincan. Kita tak beri janji bintang bulan, kita tak bagi janji-janji kosong. Kita beri tumpuan kepada keperluan dan kemahuan penduduk di kawasan Sekincan.